Okey, dengan menggunakan daun kelapa sawit, aplikasi dalam matematik yang dapat digunakan ialah semasa membuat rangka layang-layang. Sebagai contoh, situasi yang dapat digambarkan ialah semasa seorang guru menyediakan satu pelepah sawit, dan daripada lidi daun kelapa sawit tersebut, pelajar diminta untuk membuat rangka layang-layang. Pelajar seterusnya diminta untuk mencari luas layang-layang yang mereka bina. Okey, untuk mencari luas layang-layang, layang-layang mempunyai dua diagonal, iaitu diagonal pertama panjang AB, manakala diagonal kedua panjang OC. Okey, formula yang kita guna untuk mencari luas layang-layang ialah 1/2 darab diagonal pertama dan juga diagonal kedua. Okey, pada akhir aktiviti, pelajar yang menggunakan lidi yang panjang akan dapati luas rangka layang-layang mereka adalah lebih besar berbanding pelajar yang menggunakan lidi yang pendek. Okey, seterusnya, aplikasi matematik dengan menggunakan daun kelapa sawit ialah dengan bermain permainan lidi. Sebagai contoh, dalam sebuah kelas, guru membahagikan pelajarnya kepada 3 kumpulan untuk melakukan permainan lidi daripada kelapa sawit, di mana terdapat 4 jenis lidi yang berlainan panjang dan mempunyai warna yang berbeza, iaitu warna merah sama dengan 2 cm, warna biru sama dengan 3 cm, warna hijau sama dengan 4 cm dan warna kuning sama dengan 5 cm. Lidi-lidi ini diletakkan di dalam bekas yang berasingan mengikut jenis warna. Pelajar perlu mencantumkan lidi menggunakan tanah liat untuk dijadikan 20 cm. Syarat bagi permainan lidi ini ialah setiap lidi boleh digunakan sebanyak 2 kali sahaja. Ini adalah ukuran lidi mengikut warna masing-masing. Okey, ini adalah antara cantuman yang boleh diperolehi untuk mendapatkan 20 cm. Pada akhir aktiviti ini, pelajar dapat belajar operasi tambah. Aplikasi matematik yang seterusnya dengan menggunakan daun kelapa sawit pula ialah menganyam bakul. Sebagai contoh, di dalam sebuah kelas menganyam, tenaga pengajar telah menyediakan daun kelapa sawit dan pengajar tersebut mengagihkan jumlah daun yang berbeza kepada pelajar-pelajarnya. Daripada lidi daun kelapa sawit yang diberi, mereka diminta untuk menganyam sebuah bakul. Pada akhir aktiviti ini, terdapat banyak bakul yang berlainan saiz akan terhasil. Hal ini kerana pelajar yang mempunyai jumlah lidi yang banyak akan menghasilkan saiz bakul yang besar, manakala pelajar yang mempunyai jumlah lidi yang sedikit akan menghasilkan bakul yang kecil. Pelajar dapat melihat perbandingan dan mengetahui kaitan antara jumlah lidi dan juga saiz bakul. Ini adalah bakul yang dianyam dari lidi sawit. Okey, seterusnya, daun kelapa sawit juga dapat digunakan dalam PDPC untuk menunjukkan jenis-jenis graf fungsi. Oleh kerana sifat daun kelapa sawit yang mudah dilenturkan, daun kelapa sawit dapat digunakan untuk mewakili bentuk-bentuk graf yang dihasilkan melalui persamaan.
Dan jenis-jenis graf yang dapat ditunjukkan dengan menggunakan daun kelapa sawit ialah pertama, graf fungsi linear. Kedua, graf fungsi kuadratik. Ketiga adalah graf fungsi kubik. Seterusnya, daun kelapa sawit juga dapat digunakan untuk mengenalkan asas membundar kepada pelajar-pelajar. Pelepah sawit yang mempunyai 11 daun dipotong dan seterusnya daun kelapa sawit tersebut dipisahkan daripada lidinya. Lidi pada bahagian atas juga dipotong dan hanya tinggal lidi pada bahagian bawah sahaja seperti gambar yang ditunjukkan di atas. Pelepah dan lidi kelapa sawit ini dapat ditunjukkan sebagai garis nombor. Dan lidi yang berada di bahagian tengah menjadi pemisah antara nombor besar dan nombor kecil. Nombor kecil terdiri daripada nombor 0, 1, 2, 3, dan 4, manakala nombor besar terdiri daripada nombor 5, 6, 7, 8, dan 9. Nombor kecil iaitu 1, 2, 3, dan 4 diberi nama nombor miskin kerana apabila nombor kecil adalah nombor yang terletak di sebelah kanan nilai tempat yang hendak dibundarkan, nombor yang hendak dibundarkan tersebut tidak perlu ditambah apa-apa, iaitu tambah kosong dan semua nombor bahagian kanan ditukarkan menjadi kosong. Sebagai contoh, bundarkan 521 kepada 100 terdekat. Oleh kerana 2 adalah nombor kecil, maka nombor yang hendak dibundarkan tidak perlu ditambah apa-apa. Dan jawapannya ialah 500. Nombor besar iaitu 5, 6, 7, 8 dan 9 diberi nama nombor kaya kerana apabila nombor besar adalah nombor yang terletak di sebelah kanan nilai tempat yang hendak dibundarkan, nombor yang hendak dibundarkan tersebut perlu ditambah 1, plus 1, tambah 1 dan semua nombor bahagian kanan ditukarkan menjadi kosong. Sebagai contoh, bundarkan 551 kepada 100 terdekat. Oleh kerana 5 adalah sebahagian depan nombor besar, nombor yang hendak dibundarkan kita tambah 1. Dan jawapannya ialah 600.